Assalamualaikum dan welcome back to my channel. So, lama kita tak buat video kan. So, okay, korang nampak kan ramai orang kat sini kan. Korang pun tahu ada nak pergi mana kan. So, kali ni ada nak pergi Hat Nyai. So, tunggu apa lagi? Layan video ni guys. Let's go. Sebelum tu macam biasalah, jangan lupa subscribe ya. Thank you. Okay guys, so kita dah lepas chalk border dengan nenek. Oi. So sekarang ni kita nak pergi tukar duit dengan beli SIM card lah. So let's go. So ni lah busnya. Bus kat dalam van. So van ni kalau nak pergi dari Danok pergi ke hanya 1300 baht lah. Okay, so kita tinggal sat kat Pekan Danok. Nak tukar duit dan beli SIM card lah. Tiba-tiba tayar pecah pula. So kena lah tunggu ni ada orang beberapa orang piknik sini. Oh. Ni kita nak pergi mana ni? Makan-makan. Makan-makan kan? Sorry kak. King kau. Jangan cincau dah. So, kita nak pergi makan dekat Samsil Cafe. Okay, so lepas makan tadi kami rehat sat dekat hotel. Lepas tu so sekarang ni tadi ni pukul 3. So Adam bawa adik-adik ni dengan kembak main jaskot lah. Mereka tak pernah main lagi kat sini. So sekejap lepas Adam pun stroke dengan mereka sat. Adam pun ada main double juga dengan kok belakang tu dengan pakcik-pakcik tu. Lepas tu dengan main single lah dengan kawan-kawan Adam kan. So jom let's go, kita layan. So hari ni bukan ada seorang yang main. Adik-adik ada pun main. Dan apa dah, ada lagi kawan-kawan ada yang masa ada main tu, semua tu pun main juga. So ada main dalam pukul 11 Thailand. Sekarang ni pukul 6.30 Thailand. So nak pergi warm up lah. So adik-adik ada main pukul 10 macam tu. Ada main pukul 11. So ada pun dah breakfast semua, settle dah. Tunggu daripada orang ya, tengah breakfast lagi. Lepas tu tunggu kawan-kawan kan. Lepas tu nak gerak sekali make up lah, warm up semua. So ok lah, stay tune this video ok. Yeah.
Okey, seorang baru habis. Tak apa Eka. Training lain. Lelaki seorang habis dah. Come on, Niel. Ampa ingat tak yang video lepas yang ada menang kat PTT tu kan? Yang dia support Adam yang siap buat dengan peta bot muka Adam tu. Siap telah siam fighting kan? Ni lah dia. So dia duduk training dengan Adam, tu sparring dengan Adam. Dahlah Adam bawa dah juga main lawan kat sini. Dah lalang kan? Okay guys, so alhamdulillah tadi dah main quarter, menang alhamdulillah. So esok pula semi dalam pukul 8 macam tu. Dah lawan dengan Datapon. So esok ni lah penyebaan kali keempat lah Adam dengan dia. Kalau head to head tu 1-2, dia 2 dah 1. Okay, kalau tu untuk adik-adik Adam pula semua dah kalah lah. First round dapat bye, ada Aziz dengan Eka bye, Zekara dapat kalah. So okay lah, Adam pun nak tidur lah. Sekarang pun dah pukul berapa, pukul 9.30 lah, pukul 10.30 Malaysia. So dah settle makan apa semua. Okay lah, dah tidur dulu lah. Kita jumpa pagi esok, okay? InsyaAllah. Okay guys, so rezeki Adam sampai dekat semi ya. Adam kalah hari dengan Datapon 6-3. So kebetulan kat Facebook tulis 3 hari game ni, tapi mereka gunakan 2 hari je. Sehari lagi tu standby lah, takut macam hari ni hujan, so dia berpakat lah esok kan. So dah kebetulan tu free, so kami dah pergi jalan-jalan lah. So dia geng-geng ni semua dah siap semua kan. So dia, kami nak pergi jalan-jalan, dia berada dekat apa tu, floating market. Lepas tu pergi night market pula kan. So kita ikut lah tutup tu buat pergi mana. So let's go. Made in Thailand, take the blood I bleed. Even if I don't speak out the language that well, hell genes that I'm sick like some early pill. I breathe Thailand like I'm puffing an L. How could I
not love her, she my earth as well. Hot damn, I don't think you understand. I'm the best in the game, how the cats is bland. No contest, never for the fake I stand. Hit the world with the knowledge from these rhymes I chant. See, running through my veins, let it tighten in my brain. And yeah, yeah, where I came's fuck so brave. Stop invasion, so I could be here today. Okay, so sekarang ni kita sampai dekat Floating Market bersama Daniel dengan yeah, saya, yeah, saya. Kau nak coach? Coach. Coach. Oi. Coach. Oi. Coach malu-malu pula. Okay guys, so ni kalau kat Malaysia orang nampak ada lemang kan. Tapi bukan lemang, paling orang ada apa? Ada ayak tu. Ayak leci tu. Fuh, sedap elo. Sedap kata nak kata apa. Kak, kat layak tu Bezzeroli wanna pull on inside to malam beat to master. Royal flush that, bukan lagi suspect. Aku takkan answer, kurang juga whatsapp. Malam beat to master, guess who got the lock back. You all the same on a uniform. I'ma be an hour late to my funeral. I'ma be an hour late to my funeral. Royal flush that. Okay guys, so sekarang ni dekat, ada dekat ASEAN Night Market. Lawa hoodie dia. Tahu nak pilih yang mana. If you ain't making sense, I hope you saving pennies. Lawat kawasan wawasan 2020. Okay guys, so ini perhentian ketiga kami pula. Ni kat mana ni? Saya pun tak pasti lah. Kalau korang tahu mana ni? Oh, kita dekat Lee Garden. You all the same on a uniform. Okay guys, so hari ni hari ketiga. Ini semua salah fake sheet lah. Kan, dia telik 3 hari tapi main 2 hari kan. So kita nak pabir ke 3 hari ni kan. Kita pergi makan dulu. Dan gini. Ronda. Thought our love would ever end.
I messed up, made it worse, pushed you away. All that fighting and pain till you left one day. Wish I could take back all those things I said. Okay guys, so kali ni kita nak pergi sambil habis kan. Kita naik ferry tu. Oh, oh lah mak. Tu, boleh lagi sampai lagi tu. Mana? Sampai dah tu. Naik, naik. Ah, masa tu ada datang naik van. So dia jalan ke darat ni, tiba-tiba naik pakai ferry kan. Lagi syok. So setelah pakai bas bungkok selama sejam, akhirnya kita sampai juga dekat. Okay, tunggu bagi kita nak pergi jalan-jalan ni. Tengok macam syok orang warna kuda. Jom kita pergi try lah. Let's go. Okay guys, so kalau hampa ramai sini kan, orang ramai sini memang korang kena jumpa kat awet tu lah. Mesti kena jumpa awet tu. Setia mana tu? 24 jam, hujan lebat ke, panah ke apa semua dia nanti kat situ lah. Sikat je rambut dia tak berhenti. Okay guys, so alhamdulillah dah sampai hotel. So nak kemas barang sikit-sikit lagi. Lepas tu dalam 3:30 van datang. Ya, ada lagi kemas barang sikit lagi. So kita jumpa 3:30 ni, okay. Balkis pula depa pergi beli barang kan. So tak apa, sebab ayah pun nak kena masuk US lah. Dia kata ada kerja sikit sebab esok ada program apa tah. So kembak pun sama, kalau tak nak buat end video sekali dengan depa kan. Tapi nak buat jenis depa pergi beli barang kan. Depa kan nak boleh pi pun payah kan. Adam tak apa lah, kerap boleh main eh. Duk canglonnya. Depa tu duk KL apa semua, duk asrama lagi kan. So okey lah. So kita pun
dah sampai ke penghujung video. Ada pun nak end video ni. So rezeki Adam dekat PTT hanya itu dekat semi lah rezeki Adam. So okey lah Adam buat end video ni. Dan macam biasalah, mana yang belum subscribe tu tolonglah subscribe. Mana yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak lah. Okay, so don't forget like, share, comment. Okay, so assalamualaikum, bye-bye.